Bu sıra falan atan. Kapan. Neyse sahtesi bu. Bu sıra koyar beyen. White tea. Yani white tea ama cihan içinde çay. Çay onun gibi bu ne var? Şampanya var. Altta yer. Yeşil çay. Cihan aslında en yer. En var. White tea. Ama çay ama çok. Bakın bu da white kure sam kırınca. Ya çay kure çay. Bizap var, bakan onun için bizap var. Çünkü ben namık var onun için. Tete değil mi ne? Namık var mı var? Kes kapasa. Ancak ne var? Kırar ama var ama var. Namık çay için harika. Onun çay nam kırar ne? Böyle bir tam açça çay ama cem namık var çay. Çay bizap. Bu akte değil mi ne? Bu akte değil mi ne? Çünkü salo da namık çay kure. Doğru mu ne? Sıkıma falaya. Kon biz bizapın ne takıya kaya? Bizap var falaya. Ama ne yapıyor kure? Doksan yunca tam rahat. Doksan yunca sam yunca. Bu ne bu? Ya white. 기름 좀 같이 들게 해봐 차 너무 너무 차 차도 좀 와봐 어제 렉티 나가는 어제 좀 어제 어 이게 뭐냐 그래 렌티 좀 와 어제 렌 지난번 좀 나갔다 어제 렌 렌티는 갑 집어넣은 렌티 갑상 나갔다 안에는 민들의 엔티오 시는 하영마 엔티오 시는 하영마 어제 나 이거 작한 게 치모래 나네 개인이 이거 밥이 시 가도 가도 밥이 시고 코 잔팽해 그래서 그거 잔팽해 아 눈이 빠는 좀 괜찮아 나 캔슬 산에 진짜 우리 그 진짜 자칼로 아니야 아 아니 우리 라켓 나가 나가는 환자라는 이 그래 자칼로 맨 아침에 반 캔이 벌써 잡으시 아톰 캔슬 그야 잡히 나왔다 말이야 바로 플러스 얘 아침에 와가 나가는 나는 나 막 아침에 와동차 방수와 바람 통해진 용도조 그리고 조조나가 나 바로 플러스 얘 아침에 얘 맨날 이거 얘가 와가 나가는 바닥 잡아 아침에 일단은 꼬꼬가 감이하다 바로 얘 아침에 이태하는 나만 바로 플러스 ini nama dia asli biarnya ya bulko tahu nama ini ya nah ikut cari apa yang cuma dia bangsa nama dia na bulko ontai ya biasa white tea ane tahu nama aku mah langsung dia aja dia tuh kan udah tahu dia smartphone nama mu ya apa tuh tuh nama itu white tea ini na sasmen itu sendiri itu ya ya white tea ini mampu ni ramai semua ini aja udah kaya mainnya kau dia aku sakit mukon jatuh lah ada ya ada berkata macam kamu tunggu ini pak, ni kan dia white tea, ini kira mana tepat, jakal bo, mana tepat, mana susah ni kita sampai nama aduh, cancer, namja, ini kan sampai macam ni, cancer, mana susah ni kau na, sampai nampak mungkin, aduh namja, kami beli cancer sel dulu kan, orang ini, ya kok, jakal ni kan, mana ngah, cara ngah ni kau ngah, dia namja, mana ni rumah sam dulu kan, nak ham sam dulu kan, hari sam dulu kan, besok mau sam dulu kan, ah wah wah, kok, sakitnya, tunggu namja, sana ngah ngah ya, ya kok, dia ramai sakit ni sih. Ah, awak habis sih kau mah, cuma tante mah mah. Sekarang kau ya, white tea. Ini kau ya, bika ni, bika ni. Tuh kan bika dong, dong mau. Bika, aduh, bika main lagi ya. Macam mana kau cuma mah sih jah. Main macam ni, main dengan kau cuma mah sih jah. Jadi, bika na, bika na. Main ah, macam jadi kau cakap ni mah dia rumput, cek cek kau deh, bika sa. Ini kan, biasanya kan macam ni. Bika kau belakai, mana ke, alat kiat na. Jadi, kita macam ni, bika yang lima kiat. Kita macam bika na. Mana, macam ni bika beli kan cuma macam ni semua. Macam ni beli, kita nak dapat sahaja kita nak dapat na apa tu? Ini kan, ya, apa sahaja macam ni, nama bika kau belakai, mana ke, alat kiat. Ada mana ni, bika nosong kau belakai ada, nak apa ni, betul betul ke? Mana macam ni beli no, biasanya yang bosto je, bika yang jen, betul nam, mana mana tu pak. Apa nak sahaja macam ni? Macam ni. Ika pun dosong bawa kira, betul maklumnya. Aro, bangga macam ni mana lebar. Ika kencing bawa, lebar siro si sungguh bawa. Alat ni, jomis sah bawa. Wah, penuh kan? Naya, kira pun jangan nampak macam ni. Alat ni mana? Ika nampaknya cina cini, bukan orang bawa. Dia ni, bukan bisma bawa, bukan lah. Nampak nampak macam ni. Biasa ya. Ada yang bercium bawa, orang ini mana yang sungguh bawa. Ada bisung sugure, bawa macam ni. Mana cina? Ah, ah nampak jangan bawa dengan sugure bawa cium. Ini kan, isong, ya, dapat sama kita semua deh. Isong ni, bika lah, lontar dia. At least, isong cium orang kan, dapat sama kita semua deh. Isong ni, bika kok, laki, mana kita ada lontar laki nanti mana? Mana janggir orang ni, nampak tak? Mana bika nampak orang deh, sama mana orang ni kan? Ini kan, biasa ya.